Allahu Akbar. Kami di apa-apa? Disarap kecipir dari Citayam, Depok. Allahu Akbar. Colek. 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 Aduh. Colek. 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 Bonus diskon 50%. Trek. Rekam gak, rekam gak? Iya, ini saya mau kirim ke dia ntar. Ini orang yang dia apa-apain. Trek. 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 Aduh. Trek. Pelan banget boleh. Trek. Cus. Colek. Trek. Aduh. Trek. Colek. Cus. Aduh. Cus. Cus. Colek. Aduh. Colek. Aduh. Trek. Colek. Aduh. Colek. Aduh. Colek. Trek. Aduh. Colek. Trek. Trek. Bonus. Aduh. Bonus. Bonus. Jangan lupa subscribe, like, and share YouTube-nya Official Mustika Cijago. Semoga bermanfaat untuk tetangga, saudara maupun teman-teman semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jari petir Depok. Colek langsung bar teriak kayak petir. Siapa namanya? Jibril. Jibril. Iya. Namanya malaikat pembawa wahyu. Colek Jibril. Namanya Jibril katanya. Aduh, subhanallah. Malaikat pembawa wahyu ya. Urusin Jibril. Aduh ya. Nih, lalu deh. Tuh, trek. Tuh, trek. Tuh. Colek lagi, trek. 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 Gak masuk akal ini. Trek. Nah. Tuh. Trek. Trek. Aduh. Cebret. Bonus. Diskon. Birak ini. Masya Allah. Tabarakallah. Colek. Pak Haji Doni, nih kita ngopi tuh sama ponakan tuh, yang si Tayem. Pak Haji Doni. Ya, terima kasih. Sip.